Korang pernah tak rasa lepas makan mengantuk sangat? Baru pukul 3 dah nak cari bantal dah. Akak dulu, macam tu lah. Ingatkan sebab makan banyak. Rupa-rupanya kolesterol tinggi you all. Kolesterol ni kan, kalau dibiarkan, dia bukan setakat buat kita mengantuk. Tangan boleh jadi kebas, urat tegang kat tengkuk. Tidur malam pun tak lena sebab napas rasa sempit. Orang kata macam ada batu besar dekat dada tau. Mujur akak jumpa Kolostrik. Produk ni memang membantu mengawal kolesterol dalam badan. Bila kolesterol turun, darah lebih lancar, badan pun ringan. Yang paling penting, paling best, tidur tu lebih nyenyak. Esok pagi bangun badan segar macam bawa balik spa you all. Suami pun happy. Bila isteri dah tak merungut sakit sana, sakit sini, kolesterol turun, mood pun naik. Kalau korang selalu rasa macam cepat letih, mengantuk lepas makan ataupun ada tanda-tanda kolesterol tinggi, jangan tunggu lagi. Tekan beg kuning sekarang dan cuba Kolostrik. Jaga kolesterol, jaga jantung, hidup pun lebih ceria.